Hmm. KPM. Assalamualaikum dan selamat pagi. Anda bersama saya Hanif Shon dan kita sedang menonton Teroka di Didik TV KPM ya. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada anda semua kerana Sabtu pagi ni semuanya bangun pagi bersama-sama kita ingin mencari ilmu iaitu sangat penting tahniah kepada semua murid-murid di rumah. Baiklah saya ingin juga mengingatkan anda bersama saya sendiri kita sama-sama masih berjuang menentang COVID-19 dan macam mana kita nak menjalankan tanggungjawab kita tiga cara yang mudah yang pertama, pastikan anda memakai pelitup muka yang tutup secukupnya dari atas hidung sehingga ke bawah dagu. Nombor dua, amalkan penjarakan sosial kalau keluar rumah. Ah ha, dari diri adik-adik tu dengan orang yang seterusnya sekurang-kurangnya satu meter. Yang ketiga, paling senang kebersihan diri itu sangat penting. Ya. Dan asasnya kita basuh tangan dengan air dan sabun secukupnya. Kalau tak ada, jangan risau kita guna gel pembasmi kuman. Baiklah, tadi kan dekat awal tadi, tengok abang tu kan gosok pembaris kan dengan kain itu kan. Agaknya apa yang kita nak buat hari ini ya untuk mata pelajaran fizik yang kita akan terokai bersama-sama hari ini. Saya ingin menjemput kita punya tenaga pengajar iaitu Cikgu Nur Izian Saleh dari SMK Teluk Tani Megarang. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa khabar hari ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sihat. Cikgu boleh berkenalkan diri sendiri dengan murid-murid di rumah. Okey, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua yang menonton Didik TV. Nama Cikgu Nur Izian Binti Saleh. Boleh panggil Cikgu Izian. Saya berkhidmat di SMK Teluk Tani Megarang, Kuala Langat, Selangor. Saya juga merupakan guru tuisyen online percuma Akademi YouTuber Ayu. Oh, menarik betul cikgu dan cikgu tentunya bukan kita berdua saja di studio hari ini. Kita ditemani oleh murid-murid dalam talian juga. Assalamualaikum adik-adik. Cuba lambai sikit. Ya, itu dia. Kita ada enam orang. So, Abang akan sebut nama murid-murid semua satu persatu dan sila perkenalkan diri. Eh. Kita bermula dengan Muhammad Mifzal. Nama saya Muhammad Mifzal Hafiz Berutlan. Uh, boleh panggil saya Mifzal. Terima kasih, Mizal. Seterusnya, kita ada Intan Nazura Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu dan Abah Hanif. Nama saya Intan Nazura Hakim binti Muhammad Zakiruddin. Boleh panggil saya Intan. Baiklah, terima kasih Intan. Kita ada juga Fatin Hanani. Assalamualaikum Abah Hanif dan Cikgu Izin. Nama saya Fatin Hanani. Boleh panggil Nani. Terima kasih Nani. kita ada juga Yasmin Hanani. Ha? Assalamualaikum Cik Abang Abanif. Nama saya Yasmin Binti Anwar. Boleh panggil saya Yasmin. Yasmin ya. Dan kita ya seterusnya kita ada Mivendra. Selamat sejahtera Cikgu dan Abang Hanif. Saya Mivendra anak, anak lelaki terus Boleh panggil saya Mivendra. Mivendra, terima kasih. Dan tentu yang terakhir ialah Kan Selamat sejahtera Cikgu dan Abang Hanif. Saya nama um, saya Gan Siawan, boleh panggil saya Gan. Baiklah, terima kasih adik-adik semua. Semua dari sekolah yang sama dengan cikgu iaitu ya, iaitu SMK Teluk Panggil Megara. Dan tentu ibu ibu dalam talian juga kita sentiasa ingin mematuhi SOP, betul tak? Ha, dengan itu cikgu, saya ingin menjemput cikgu untuk mensanitasi tangan dahulu. Baik. Ha. Boleh cikgu? Tekan saja. Ha, tekan saja cikgu. Saya pun tekan <laughs> ya. Dan pastikan kalau dah kita saritasi tangan guna jam basmi kuman, kita sapu rata dekat tangan sehingga ke pelenggan tangan ya. Itu sangat penting. Baiklah cikgu, hari ini kita akan bersama-sama terokai mata pelajaran fizik. Ya, betul. Ya cikgu dan uh -huh. Dari awal tadi, cikgu dah tengok saya bermain rambut sikit uh -huh. dengan anak patung tu. Cikgu kongsikan apa yang kita akan terokai bersama-sama. Okey, daripada gimmick yang Hanif dah buat tadi, Hanif gosok pembaris plastik kan? Betul. Dia okay, ah? menggunakan kain bulu dan bila Hanif dekatkan pada rambut palsu tu dia tertarik. Betul cikgu. Ah ha, jadi hari ini kita nak meneroka tentang kewujudan medan elektrik. Okey. Ah uh, objektif penerokaan kita pada hari ini yang pertama kita boleh menerangkan maksud medan elektrik. Yang kedua, kita boleh memerihalkan kekuatan medan elektrik dan yang ketiga, kita boleh menerangkan uh, kelakuan zarah bercas di dalam suatu medan elektrik. Baik Cikgu, saya rasa itu sangat menarik. saya rasa pelbagai aktiviti yang kita akan terokai yang mengenai medan elektrik hari ini dan saya juga tertanya-tanya kenapa rambut tersebut masih tertarik ke pembaris tu eh? jika kita panaskan tadi ha itu saya rasa mesti cikgu akan jawab kejap lagi ya eh? ah ya kita ada aktiviti dengan pelajar ah kita ah, akan ada aktiviti okay. dengan pelajar ya eh? dan juga ingin saya mengingatkan kepada anda semua di rumah ini adalah bulan kebangsaan ah, bulan kebanggaan kita kita sebagai rakyat Malaysia ya kita harus sentiasa bersemangat patriotik kepada negara kita kita cinta negara kita kalau kita cinta diri sendiri kita kita cinta keluarga dan juga jiran-jiran kita di Malaysia yang penting yang terbaik dekat Malaysia ni kerana kita hidup dengan kepelbagaian dan perpaduan ha kalau ada Jalur Gemilang cikgu pada Jalur Gemilang ha kita kibarkan Jalur Gemilang itu sangat penting eh baiklah tentunya kita semua ingin teruskan penerokaan kita mengenai fizik iaitu medan elektrik yang kita akan tengok hari ini pastikan jangan ke mana-mana kejap lagi kita akan kembali diteroka di TV KPM. Cik TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama saya Hadif Sean di Teroka Didik TV KPM. Ya tengok saya masih menggosok belon. Saya bukan mengilap belon ni tau, bukan tapi tengah menggosok. Sebab ini ada kena mengena dengan apa yang kita akan terokai bersama-sama iaitu mata pelajaran fizik mengenai medan elektrik. Ha, kita ada tenaga pengajar bersama kita iaitu Cikgu Nur Izian Saleh dari SMK Teluk Panglima Garang, Cikgu. Ni apa lagi yang saya buat ni Cikgu? Kita tengah menggosok-gosok belon ni Cikgu macam dengannya rambut dia. Ha, tadi, ya? kita nak buat aktiviti lagi sebenarnya. ni. Boleh Cikgu. Boleh. Kat ni? kita ada pembaris plastik, Baik. ada penyedut minuman dan juga cebisan kertas. Boleh tak saya nak minta tolong Hanif untuk gosokkan pembaris plastik? Boleh cikgu. Kita gosok seperti awal tadi ke? Ha ah, -ha, kemudian Baik. dekatkan pada cebisan kertas. Saya dekatkan cebisan kertas ya. Apa yang akan berlaku ni cikgu? Ha, kita cuba. Ya. Yeah. Okey, kita tengok <laughs> apa jadi. Eh. Dekatkan, lekat Itu kan? Ah, ha. tu cikgu. Ah, tu ah, tu tertarik. Eh, cikgu terbang ha yang warna merah tu sekali. Ah, ah ya, yeah, macam tertarik. Ah, lekat betul. Ha. Ah. Untuk membuktikan tidak ada apa-apa bahan pelekat cikgu ya. Hmm, eh. ah. Ha. Cikgu, kenapa itu berlaku cikgu? Ah, itu, itu kita tunggu pelajar dulu. Ya. Oh, eh. okey. Lagi satu boleh Anif ah, cuba pakai penyedut minuman. Penyedut minuman, minuman, ah, minuman pula. Cuba pula penyedut Baiklah. Minuman. Cari yang sama. Nari cikgu tiba-tiba kertas terterbang ya. <laughs> eh? Baik, kita cuba lagi ya. Penyedut minuman pula, kita gosok-gosok dulu. Baik. Okey, saya akan dekatkan kecebisan kertas. Ha. Oh, Dari, <laughs> cikgu. Wow, okey. Cikgu, terang ke cikgu? Ah mungkin cik, seperti cikgu katakan murid-murid dalam talian nak akan kongsi dengan ha, kita dia, ya. Dia nak buat aktiviti juga sebenarnya ni. Okey, ha, silakan Apa silakan. Kata silakan. kita minta pelajar kita yang di Google Meet untuk buat aktiviti ni juga. ah, ha, murid-murid di rumah dalam talian, ha. Okay. Aktiviti apa yang telah dilakukan tu? Boleh keluarkan barang yang anda ada. Okey kita ada belon, kita ada sikat, kita ada pembaris plastik. Okey langkah seterusnya cikgu nak anda semua gosokkan sama ada di rambut atau di uh, tangan, uh, lengan ni atau juga di kain bulu eh. Okey kemudian cuba dekatkan pada cebisan kertas. Ah, menarik. Kita tengok ada yang tu belon berwarna biru ya cikgu. Ah belon dia gosok yeah. rambut. Oh gosok. <laughs> oh dia gosok di rambut. Lepas tu dia, dia dekatkan, dekatkan pada cubisan kertas. Cubisan kertas, kertas. menarik. Okey. Okey, ada yang menggunakan kain, ada yang menggunakan rambut. Ah yang ini. Ah, okay, okay. Tu, tu, ah, tu yang dia tertarik, dah tertarik ah, tu? Dah tertarik dah cubisan kertas dia? Ah, ya. Yeah. Oh, menarik, menarik. Ah, okay, kita tengok sikat pula ke cubisan kertas, cikgu. Ah. Okey, silakan sikat rambut lagi tu cikgu saya rasa. Sedap tu saya rasa guna sikat rambut tu. Ha, kita tengok ada lagi yang ada boleh-boleh dan talian. Ha. Okey, ada juga Ha, saya rasa ada yang tertarik tu cikgu. Ha, menarik cikgu tu. So, bagaimana ha, ha. kenapa ke ini berlaku cikgu? Okey, mengapa a uh, Sikat ataupun pembalis plastik boleh menarik cubisan kertas. Okay, boleh tak saya tanya pelajar yang jawab? Silakan, Cikgu. Okey. Saya jawab, Cikgu. Okey, silakan, Mimindra. Apabila sikat digosok pada rambut, sikat akan menerima elektron daripada rambut dan bercas negatif. Hal ini membenarkan sikat menarik cabisan kertas yang bercas neutral. Okey, terima kasih Miminda. Okey, contoh eh, ini model sikat contohnya. Okey, sikat pada asalnya bercas neutral kerana sikat mempunyai bilangan cas positif dengan bilangan cas negatif yang sama. Bila kita gosok dengan kain atau kita gosok kat rambut, Okey dia menyebabkan sikat ini menerima lebihan elektron dan menyebabkan dia bercas negatif. Kalau tengok hanya tengok bilangan hmm. negatif lagi banyak kan? Betul cikgu. Jadi sikat ni bercas negatif. Bila kita dekatkan pada cebisan kertas yang uh, bercas neutral, cas negatif uh, sorry, cas positif dari cebisan kertas yang akan tertarik. Sebab tu tak semua yang tertarik. Oh, ha, right, ya cikgu iela kerana kita faham bahawa uh, charge negatif dan positif akan tertarik uh, ke arah sesama sendiri maka jika ada berlebihan charge negatif sini charge positif di kertas tersebut akan tertarik dekat sikat dan membawa kertas tersebut sekali betul uh, maksud kat sini uh, charge negatif dia akan menarik yang berlainan charge contohnya uh, inilah uh, negatif akan tarik positif tapi negatif tak boleh tarik charge uh, negatif ya dia hmm. menolak betul okay. cikgu jadi daripada aktiviti ni kita dapat mengetahui bahawa uh, dalam sikat, dalam badan kita semua ada mempunyai cas elektrostatik iaitu cas positif kita panggil sebagai proton, cas negatif kita panggil sebagai elektron. Okey, apabila didekatkan uh, dengan cas yang berbeza dia akan menarik. Di sini adalah daya tarikanlah. Okey, daya tarikan dan daya tolakan tu adalah daya elektrik. Itu daya elektrik cikgu. eh. Uh -huh. Oh menarik betul cikgu. Yalah dari itu yang boleh berlakunya pergerakan kertas, tertariknya rambut dekat alat yang kita gosok tadi ya. Uh -huh. eh. Oh menarik cikgu. Yalah apa lagi yang akan kita teroka bersama-sama cikgu? Apa dia? Apa hmm. lagi yang akan kita teroka oh, bersama-sama? Okay. Ha -ha. Uh, so jadi kita dah belajar dah tentang cas-cas yang ada dalam sikat dalam badan kita. Jadi cikgu nak tanya pelajar, apakah itu medan elektrik? Uh, daripada yang kita dah belajar kan? Apakah itu medan elektrik? Ha, ada. Ada murid yang ingin mencuba? Saya jawab cikgu. Okey, silakan. Medan elektrik ialah kawasan sekitar suatu zarah bercas di mana sebarang cas elektrik yang berada pada kawasan tersebut akan mengalami daya elektrik. Okey, terima kasih Intan. Tepat sekali di mana medan, medan sendiri maksudnya kawasan cas uh, yang mengalami bila dia berada dalam kawasan elektrik dia mengalami daya elektrik. Hmm. Okey, jadi saya agak-agak Hanif tahu tak fenomena apa dalam kehidupan saian kita yang berkaitan dengan medan elektrik? Yang berkaitan dengan medan elektrik, cikgu. Saya saya rasa seperti adakah kita guna seperti dinamo basikal? Kadang-kadang itu ada magnet dan dielektrik. Adakah itu betul, cikgu? Yang itu elektromagnet. Oh, itu ah, elektromagnet belum, alamak. Okay. <laughs> tak apa, tak apa, tak apa. <laughs> Kita jumpa, tanya pelajar. Ah, Okey, ah, okay. tak apa. Ha, kita bagi murid-murid di rumah. Ha, mesti ada yang lebih pandai dari abang ini. Ha, Apa jawapan kepada soalan jika. guru kita? Okey, silakan, Gan. Uh, fenomena yang melibatkan dengan medan elektrik iaitu kilat. Okey, Gan. Boleh tak anda terangkan bagaimana kilat itu berlaku? Fenomena kilat berlaku apabila awan bergeser dengan udara menyebabkan wujudnya daya tarikan elektrik yang kita lihat sebagai kilat. Okey, betul kan? Terima kasih. Sebenarnya ini contoh ya. Contoh apabila waktu hujan lebat, okey, awan ni akan bergeser dengan udara, wap air dan air, okey, menyebabkan wujudnya cas-cas positif dan negatif. Cas positif adalah di bahagian atas awan, manakala cas negatif di bahagian bawah awan. Okey, apabila di permukaan bumi ada yang bercas positif, Ha, tadi charge negatif dengan positif dia akan apa? Ha, dia akan tertarik cikgu. Ya. Yeah. So bila dia tertarik di sini, uh, elektron di awan ni akan tertarik pada charge positif di bumi. Okey, bila dia tertarik, menyebabkan uh, elektron di sini akan mengalir ke permukaan bumi yang bercas positif. Okey, yang aliran tu adalah yang kita nampak sebagai kilat. Oh menarik ah. cikgu maka banyaklah mungkin ada pergerakan elektron yang mm -mm. sehingga terjadinya kilat tu. Betul. Oh menarik juga. menarik baiklah apa lagi cikgu yang mungkin kita menggunakan dalam kehidupan seharian ke ataupun yang ada kena mengena dengan kehidupan seharian kita. Okey uh, a balik pada kilat tadi. Betul. Kalau kilat tadi uh, aliran elektronnya terlalu banyak a uh, hak fasa macam mana kalau terkena pada bangunan? adakah itu boleh diguna pakai semula cikgu jika sabar kepada bangunan eh ah dekat bangunan tu ada pengalir kilat betul ah, supaya dia boleh dibumikanlah dicaskan okey menarik hanif pernah tak tengok kilat di dalam studio nak cuba kilat dalam studio dulu <laughs> saya tak pernah tengok ni okey kita ada tu eh penjana van de baik ya ini okay. cikgu ha, ya, boleh hidup, kan? boleh saya pasang cikgu boleh boleh saya akan pasang. Maka sudah bergerak dah dia punya uh, bahagian di dalam juga ah, sawat. tali Sawat. Tali, sawat. dia akan berputar di situ menyebabkan bila ada geseran barulah kubah penjana tu bercas. Oh, menarik. Ah. Maka sekarang kita sebenarnya tengah mengecas kubah penjana tersebut. Ya, betul. Apa yang akan berlaku ni Saya dah tertanya-tanya juga ni. Ah, nak tengok kilat ah, kan? Boleh. Ah, okay, boleh, boleh. Kita boleh. tunggu sekejap. Ha, ah, pagi dia panas sekejap. Baik. Okay. Lepas tu nanti Hanif dekatkan yang ah yang bulat tu eh? Yang bahagian ah, bulat ni. Eh? Ah, ah. Baiklah. Mungkin apa yang akan berlaku ni cikgu? Jika saya dekatkan itu, apakah yang akan mungkin akan berlaku cikgu boleh bagi ramalan sikit okay, ke kepada cuba, saya? Cuba Hanif tengok, ha. ada tak wayar warna merah? Wayar warna merah ada cikgu? Ah, okey. Wayar merah tu bersambung dengan yang pemegang ter, ada kan? Okey. Betul. Uh, okey, cuba naikkan. Okey, itu sebenarnya kalau tak ada wayar merah tu, Hanif boleh terkena cas tau Hanif. Sebab ah. dia membumikan cas yang mengalir nanti kalau Hanif dekatkan pada kubah. Oh, menarik ha, kubah cikgu. Kubah tu eh. akan bercas positif. Yang ini bercas negatif lah. Yang ini bercas negatif uh -uh. ya. Ha. Boleh saya cuba, cuba ke cuba, cikgu? Cuba tu. Saya akan rapatkan pemegang bola ini uh -huh. kepada kubah ini ya. Eh? Okey, apa yang akan terjadi? Oh. oh. <laughs> Okey, saya cuba lagi cikgu. Sep seperti cikgu katakan, kilat. kilat uh, dalam studio api. cikgu. Eh? Uh -huh. Oh, menarik. Okey, saya cuba lagi. Apa yang berlaku ni cikgu sebenarnya? Baiklah, perbezaan cas. Pergerakan Aa, cas. Perbezaan cas uh, sebab cas negatif ni dia mesti nak ke cas positif. Betul. okay jadi uh, sebab tu kena ada wayar merah tu untuk dibumikanlah. Okey, itu uh, itulah sifat-sifat cas yang kita nampak tu adalah percikan api dia seperti kilat. I see menarik cikgu eh. And adakah ini bermakna pergerakan ion dia dari yang kecil ini ke kubah ke cikgu uh -huh. atau pun kubah ke yang bahagian kecil? Uh, negatif akan ke positif. Ya, yeah, negatif akan ke positif dan negatif adalah Pemegang. Ya, pemegang pemegang itu. eh okey seperti yang kita perhatikan pun kita boleh nampak pergerakan uh, kilat itu daripada yang bulat yang kecil kepada kubah yang besar oh menarik cikgu menarik menarik Baik cikgu. Apa lagi yang akan kita terokai sama-sama ni cikgu sebab saya rasa sangat menarik. Kita dah uh, belajar yang kemana kehidupan seharian kita seperti kilat uh -huh. ya dan juga pergerakan kereta sini dan juga seperti cikgu katakan tadi kadang-kadang kita sapu dekat rambut pun boleh, boleh. menukar uh -huh. cas ya. Uh, badan kita sebenarnya mempunyai cas. Okey. Uh, ataupun uh, selain daripada tu uh, kan tadi kita dah tengok pelajar dah buat eksperimen atau uh, aktiviti meneroka uh, medan elektrik. Adik-adik di rumah juga sebenarnya boleh buat aktiviti ini ah, menggunakan barang-barang yang ada di rumah seperti baris plastik, sikat ah, penyedap minuman, boleh gosokkan pada rambut, pada ah, lengan anda ataupun pada permaidani. Pada permaidani juga ah, ya? Eh? Anak-anak ah, ah, saya tadi guna tuala. Ah, oh, oh, pun boleh juga Pemaidani just... boleh, dekat-dekat dekat, dekat, dekat hmm. rambut kita sendiri hmm. boleh, dekat tangan mana kita boleh lakukan eksperimen di mana-mana saja ya, cikgu. Betul. Asalkan kita ada penyedut minuman, asalkan ada pembaris. Uh -huh. Oh, menarik, menarik. Baiklah cikgu. Saya rasa cikgu, kita akan teruskan penerokaan kita. Tapi murid-murid eh, di rumah akan mesti tertanya-tanya apa lagi yang kita boleh buat dengan medan elektrik ni? Bagaimana lagi kita aplikasi dalam kehidupan kan? Ha, bagus soalan tu semua. Pastikan jangan ke mana-mana, sentiasa bersama kami di Teroka Didik TV KPM. Cilik TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama kami di Teroka Didik TV KPM. Ya, ha, tadi sebelum kita berehat, saya rasa sangat menarik kerana kita telah melakukan sedikit eksperimen. Kita ada sapu uh, sikat, ada sapu belon, ada sapu pembaris, penyedut minuman dekat kain. Lepas tu tiba-tiba kertas boleh terbang. Ha, menarik kan? Kita juga sudah perhatikan penggunaan penjana Van de Ya, pergerakan elektron seperti ada kilat dalam studio ini. Macam-macam tu. Baiklah, hari ini dengan mata pelajaran fizik iaitu medan elektrik. Kita ada tenaga pengajar bersama saya iaitu Cikgu Nur Izian. Ya. Cikgu, menarik betul penerokaan kita hari ini Cikgu dengan kita bermain kilat lah tadi macam-macam. Silakan Cikgu, apa lagi yang akan kita teroka bersama-sama? Okey, tadi kita dah belajar tentang medan elektrik. Kita dah belajar ada cas positif, ada cas negatif. Jadi seterusnya kita nak belajar tentang kekuatan medan elektrik. Okey, uh, kat sini depan ni saya ada letak... Uh, bawakan bekalan kuasa VLT ataupun bekalan kuasa voltan lampau tinggi. Okey, bekalan kuasa voltan lampau tinggi ni akan saya sambungkan kepada kit medan elektrik. Okey, di sini kita nak mempelajari tentang kekuatan medan elektrik dan juga corak medan elektrik. Okey, saya menggunakan bekalan arus terus di mana terminal positif yang ini yang warna merah cikgu sambung ke plat logam di sini. Okey, terminal negatif sambung di plat logam di sini. Bermaksud bila saya hidupkan suis, plat logam ni akan bercas positif lah. Yang betul. ni akan bercas negatif. Okey. Jadi saya nak minta Hanif cuba masukkan letakkan minyak. Saya tuang minyak dalam ni cikgu eh. Ah ya betul. Berapa banyak yang saya boleh tuangkan cikgu? Ya dia tenggelamlah uh, plat logam tu. Baik. Okey. Ni sekadar minyak masak ke cikgu? Ah, ha, saya guna minyak masak. Minyak masak Tapi eh. kalau ikut yang eksperimen sebenar, dia ha. menggunakan minyak zaitun. Minyak zaitun. Adakah ini cukup cikgu atau saya perlu tuangkan lagi? Oh, Okey, boleh dah. Cukup. Eh? Baik. Nah, ini juga saya tak sabar-sabar nak tengok apa yang akan berlaku ni. Okey, lepas tu saya nak minta Hanif taburkan biji sawi. Biji sawi cikgu. Berapa ha. banyak perlu saya taburkan cikgu? Boleh taburkan sikit-sikit dulu. Sikit-sikit eh. Saya guna seperti inilah. Ya. Boleh? Boleh atau buka tengah tu tengah tengah-tengah ha. ya cikgu baik saya akan tabur tabu -tabu di tengah-tengah tengah. ha, adakah itu cukup cikgu atau sikit sikit oh tepi sikit sikit <laughs> okay. okey kita sebenarnya nak tengok ha -ha. pergerakan biji sawi tu baik. bila dihidupkan di dalam kawasan medan elektrik itu, apa berlaku okey ha. saya tambah lagi cikgu boleh boleh ya biji sawi dipilih ni kerana agak ringan cikgu ya dan Dengan kecil Ringan akan terapung Ter terapung ha. baik baik Okey, okay. saya pun dah tak sabar-sabar tengok ni. Pergerakan biji sawi adakah itu cukup, cikgu? Ah, boleh. Kepuluh cukup. lagi. Cukuplah. Cukup. Lah. cukup. Ah, Okey. Nanti boleh tambah lagi. Baik. Okey, cuma nak bagi tahu, uh, bekalan kuasa VLT ni um, agak berbahayalah kerana uh, dia boleh sampai ke 7000 volt. Sampai ke 7000 hmm, volt hmm, ya. Kita boleh laras dia lah. Okey, jadi saya hidupkan ya. Baik, silakan cikgu. Okey, um, sekarang ni belum ada apa-apa pergerakan kan? Betul. Masih okay. lagi kekal biji sawi di tempat yang saya jatuhkan tadi. Saya naikkan uh, voltan eh. Baik. Narik ni cikgu. Ha. Masih belum eh sudah bergerak cikgu. Ah, dah bergerak. Okey, ha, boleh tengok. Bajik sawi sudah tu? bergerak. Okey, cuba Hani hatikan macam mana dia punya uh, dia membentuk apa tu? Saya uh, baiklah, saya tengok seperti ada tiga garisan yang lurus. Hmm, boleh dia tambah sudah, lagi tak? Ha? Dia dia sudah melekat, dia dia melekat dan jadi selari cikgu. Saya tambah lagi. Boleh, boleh. Tambah <laughs> Dari, lagi betul. Nak. Baik, okay, kita ketengok tengok apabila saya tambahkan lagi biji sawi di sini. Adakah biji sawi ini akan bergerak juga? Okey, ha, uh, dia membentuk satu uh, ni lah garisan ha. antara ada dua plat logam. Ha, seperti sedang beratur biji sawi ni. <laughs> ha, seperti sedang beratur, ya betul-betul lurus ya uh, satu biji bertemu satu biji dan uh, ada beberapa barisan yang saya boleh kira mungkin satu dua tiga empat lima ada lima barisan je tu. Mm Okey. Ah, Nari ni cikgu, kenapa kaya ini berlaku cikgu? Ah, kerana uh, di sini kita tahu kat sini ada tadi cikgu bagi tahu, cikgu bagi tahu yang ini ada plat logam negatif. Baik. Yang ini plat logam positif. Baik. Ah, jadi positif dengan negatif dia ada satu daya apa? Kalau uh, um, daya bingat, tarikan iya, seperti yang betul. kita bincang tadi cikgu. Daya tarikan. Jadi biji sawi inilah yang membentuk corak medan elektrik antara dua plat logam. Ah ini sangat menarik cikgu. Saya pun saya pun sebenarnya terkejut tengok pergerakan biji sawi tersebut dan juga sekarang dia seperti beratur yang lurus eh. Mm -hmm. ya. Dan juga murid-murid di rumahnya pastikan kalau nak lakukan eksperimen seperti ini lakukan eksperimen di makmal sekolah bersama cikgu-cikgu anda. Jangan pula buat sendiri kat rumah cikgu tiba-tiba buat biji sawi lah dengan minyak masak dengan mana-mana. <laughs> jangan ada-ada. Eh sila jaga diri, jaga keselamatan itu sangat penting. Betul cikgu eh? Betul. Baik cikgu. Okey, daripada aktiviti ini, kita dapat mengetahui tentang faktor yang mempengaruhi kekuatan medan elektrik. Okey, macam tadi saya uh, bila tak tak naikkan voltan, dia tak ada pergerakan, betul? Tak ada pergerakan biji sawi kan? Okey, jadi saya nak tanya uh, murid yang berada di Google Meet. Okey, apakah faktor yang mempengaruhi kekuatan medan elektrik yang kita nampak pada biji sawi? Ada yang ingin mencuba murid-murid? dan talian? Saya cikgu. Silakan. Faktor yang mempengaruhi medan, kekuatan medan elektrik ialah beza keupayaan antara dua plat logam. Semakin bertambah beza keupayaan antara dua plat logam, semakin bertambah kekuatan medan elektrik. Okey, okay. betul. Betul tepat sekali Mimza. Maksudnya kat sini beza keupayaan antara dua plat logam tu adalah yang saya laras voltan ni. Ha, okey, jadi semakin tinggi voltannya, semakin tinggi juga kekuatan medan elektrik. Oh, Okey. Dari cikgu, maka mungkin semakin cepat juga pergerakan biji sawi itu mengikut mengikut garisan tersebut cikgu oh, ya. menjadi ya, selari ya. Betul. Okey, ada lagi satu faktor yang mempengaruhi kekuatan medan elektrik. Ah, kita boleh tanya kepada murid. Baik cikgu, Okey, silakan? Faktor kedua yang mempengaruhi kekuatan medan elektrik ialah jarak antara dua plat logam. Hubungannya semakin berkurang jarak antara dua plat logam semakin bertambah kekuatan medan elektrik. Okey. Jadi daripada aktiviti ni kita boleh juga nak kuatkan medan elektrik ni dengan kita dekatkan antara dua plat logam ni. Oh menarik. So seperti yang cikgu katakan tadi, satu faktor yang uh, untuk meningkatkan daya tarikan ialah ketinggian voltan yang kita guna. Yeah. Yang yang kedua ialah agaknya kalau lebih rapat lagi kuat Lebih elektrik. kuat cikgu Aha, ya. betul. Oh menarik menarik, cikgu. Okey, saya tutup dulu boleh? Boleh. Okey. Baik, kita tutup, tutup dulu. Okey, jadi kita dah mempelajari tentang kekuatan medan elektrik. Jadi seterusnya kita nak mempelajari pula corak medan elektrik. Medan elektrik pun ada corak, cikgu ya? Eh? Ya, betul. Adakah, saya saya tanya adakah menjadi seperti biji sawi ni? Ha, semua garisan lurus, mm -mm. selari. Okey, so jadi kita dah belajar tadi cas positif, okey cas positif yang kita panggil sebagai proton, garis medan elektriknya adalah ke arah luar. Okey, ke arah luar. Manakala cas negatif, cas negatif garis medan elektriknya adalah ke arah dalam. Okey, jadi bila cikgu dekatkan macam ni, kita nampak perbandingan dia eh. Okey, dua uh, positif ke arah luar, negatif ke arah dalam. Okay, jadi, eh uh, seterusnya aktiviti kita adalah untuk melukis corak medan elektrik. Okey, boleh ke Hanif lukiskan corak medan elektrik yang Hanif nampak dalam uh, uh, kit medan elektrik ni. Dalam ini? eksperimen ni cikgu Aa. eh. Baiklah. Cikgu saya rasa adakah medan ini akan menjadi lurus cikgu? Saya akan cuba eh. Cuba cuba. Baik. Baiklah kita akan cuba saya sambungkan ion negatif ini kepada ion positif. Eh saya akan teruskan. Cikgu yang kedua kertas di kiri dan kanan ni adalah a uh, punca medan elektrik tersebut cikgu ya. Eh? Ah ya yeah, betul boleh betul lah tu. Yeah. Ah garisnya... Tapi saya minta maaf cikgu saya lukis tak lurus ni. Tak apa dia ha. pun tak lurus betul. Mungkin ni. lebih kemas cikgu kalau kita guna menggunakan baris a uh, ber di rumah mungkin lebih kemas kita menggunakan baris tapi tak apa abang buat secara asas je kita tanpa baris ni ha. So kita agak je lah ini lurus ya dan selari. Adakah itu betul, Cikgu? Betul, kak. betul. Inilah yang Hanif nampak daripada uh, kit medan elektrik ni kan? Betul. Okey, jadi saya nak minta murid-murid yang berada di Google Meet, cuba lukiskan corak medan elektrik apabila dua cas berbeza berdekatan. Contoh, cas positif dengan cas negatif, bagaimana corak medan elektriknya? Okey, yang kedua, Cikgu nak murid lukis juga apabila dua cas yang sama Contohnya cas negatif dengan cas negatif bagaimana coraknya dan yang ketiga cas positif dan plat logam negatif. Okey. Itu adalah tiga contoh corak dan yang terakhir adalah yang tu yang Anif dah buat. Nanti Baik. kita tengok murid kita buat betul ke tak. Ah ha, ha. tengok kita mesti ada adakah uh, sudah sedia untuk tunjukkan lukisan masing-masing. Kau masih sedang khusyuk tu melukis. Ha cuba angkat sikit. Lukisan yang telah dilakukan. Okey, boleh yang pertama cas positif dengan cas negatif. Betul. Siapa nak jawab? Ni antara dua cas saja cikgu ya. Eh? Ah, antara dua cas Baik. kita nak tengok corak dia. Ah, ha, adik, adik cuba angkat lukisan anda ke kamera, kita tengok. Wow. Oh, okey. Ah, betul. Ada satu garis medan elektrik yang tertarik dari positif ke negatif. Okey, Mifzal, boleh tak awak terangkan daya apa Daya apa antara dua cas tu? Daya Maaf cikgu Daya tolakan atau daya tarikan? Daya tarikan Ah, Cuba betul. angkat semula lukisan ah. anda itu ah, Supaya kita semua boleh tengok sama-sama Baiklah ah. Ada daya tarikan cikgu eh? hmm. Ah. Garis dia satu hala Betul, ah, dia. betul. Ah, betul. Okay. Seperti kaki labah-labah cikgu ah, <laughs> Terbuka besar, <laughs> besar eh? ah. ah. Okay. Seterusnya adalah Apabila uh, sorry, cas yang sama Cas negatif dengan cas negatif siapa nak cuba? Saya cikgu. Ah, silakan. Okey, boleh nampak tak? Ah, ha, Okey, nampak. Baiklah. Chest negatif dengan chest negatif. dia daya apa tu? Daya tarikan ha, ke daya tolakan? Daya ke antara satu sama lain. Okey, betul. Ya okay, betul Yasmin. Betul, menarik, menarik. So, uh -huh. maka jika cas tersebut berbeza dia akan menarik sesama sendiri. Uh -huh. Jika cas tersebut eh uh, cas yang sama dia akan menolak. Antara ah, satu sama diri. lain. Baik, cukup menarik. Okay. okay lagi satu adalah cas positif dengan plat logam negatif. Hmm. Ha, cas positif dengan plat logam negatif. Saya okay. rasa Serius dia agak jawapan ini. cikgu? Ah, ha, <laughs> saya tak pasti bagaimana corak dia. Ah, ha, corak dia kita minta murid buat ya? Boleh. Silakan, siapa yang sudah selesaikan? Ah, tu dia kita ada. Cuba angkat, ah, cuba angkat tinggi ke kamera. Okey, ah betul eh dia ada satu daya tarikan lurus yang sebelah sana dia macam kembang sikit. Betul. Saya rasa mereka ni semua berbakat juga dalam lukisan ya, kemain kemas dan tepat lukisan masing-masing ya. Cikgu, seperti yang kita perhatikan sekarang, maka cas positif tersebut tertarik ke daya logam eh ke, minta maaf tertarik ke logam yang bercas negatif. Ya betul. Ya. Yeah. Ha, ada lagi satu lagi kita nak tengok betul tak Han, uh, Hanif buat mm, -mm. murid. Okay, kita tengok lagi satu plat logam negatif dan plat logam positif. Ha, macam yang dalam kit medan elektrik ni. Okey siapa boleh cuba? Okey silakan. Um. Ah ha. Okey. Okay. Okey, ah, cas. Cuba angkat sikit atas. Angkat sikit ah uh, uh, Nani. Baik. Okey, nampak. Ah, cuba ke eh, belakang sikit tu. je ah, uh, supaya kita nampak semuanya. Baiklah. Ada kita betul cikgu? Betul. Dan anak panah dia pun positif, daripada positif ke negatif. Anak panah dari positif ke negatif ya ah, cikgu. sebab ah, uh, cas positif dia arah keluar. Betul. Macam ni tadi saya tunjuk. Ah, uh, ni negatif positif. Ha, maksudnya bila kita dekatkan dia, dia mesti satu garis, satu arah. Betul. Ha, betul. Okey. Maka yang saya lakukan, yang saya telah lukiskan di sini, cikgu, uh, saya harus menambah anak panah. Betul. Ya, yeah, uh, Positif ke negatif. Yeah? Saya letak anak panah di bahagian tengah, boleh cikgu? Ha, ah, yeah? Boleh. Baik, so seperti ini. Okey, Oops. Ah, ha, minta maaflah. Mereka murid-murid dalam talian lebih bakatlah untuk melukisnya dari abang. Ya. Ha. Cikgu, saya nampak ada juga seperti garisan di atas ini. Dia macam magnet juga. Seperti magnet juga. Lah. Okay, kita sambung atas ni juga. Dan juga di bawah, cikgu. Eh? Ya, betul. Baik. Okey. Itu dia. So, saya rasa jawapan saya ni kalau dapat markah ni boleh berapa markah ini cikgu sebab garisan tak lurus ni cikgu. Tak apa, dia, dia yang penting nampak garis dan um, bertemu antara dua pelat logam dan Betul. juga anak panah dia. Anak panah itu sangat penting. Baiklah cikgu, apa lagi yang akan kita terokai cikgu saya rasa sangat menarik sebab kita sudah memahami bahawa ion positif akan ditarik ke ion negatif. Dan juga jika ion tersebut mempunyai cas yang sama, dia akan menolak sesama sendiri. Betul. Ha. Apa lagi yang kita ada cikgu? Dengan susunan lagi ni semua? Okey, yang ni setakat ni inilah. Ah, uh, ni dah selesai lah. Baik. Uh, menunjukkan kit medan elektrik ni lah kita menunjukkan dia uh, kita mempelajari daripada kit medan elektrik ni tentang kekuatan medan elektrik dan juga corak medan elektrik yang terhasil. Betul. Uh, okay. Ya, seperti yang cikgu katakan tadi, mungkin lebih kuat voltan tersebut, maka medan elektrik tersebut adalah semakin kuat. Ya, betul. Betul cikgu ya, dan jika jarak antara dua Uh, ini kita boleh panggil apa cikgu kit yang kiri, in, kit median lateral uh -huh. yang kiri kanan yang dawai ni plat logam plat logam ya. maka hmm. lebih rapat plat logam tersebut maka lebih kuat medan elektrik yang akan terhasil. Ya. Yeah. Uh, sangat menarik cikgu. Dan juga medan elektrik seperti cikgu katakan uh, yang ion positif akan berat ke ion negatif dan seperti yang kita telah lukis di sini dalam garisan yang lurus dan selari. Uh -uh. Ya yeah. yeah. tetapi yang lain-lain tu ada yang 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 terbuka cikgu macam macam seperti yang saya katakan seperti kaki laba-laba. Ah yeah. sebab dia bila bercantum tu dia tak boleh uh, langgar antara satu sama lain, dia mesti satu garis. Lah. Baik, uh. sangat menarik juga. Dan juga inilah yang kita lakukan dari awal tadi. ya Seperti seperti kita lap kain dekat uh, pembaris, uh, di apa tu penyedut minuman uh -huh. ya, yang menyebabkan kertas tersebut boleh terbang cikgu atau ataupun melekat, melekat dekat bahan tersebut. Uh -huh, yeah. oh, menarik cikgu. Baiklah cikgu, apa lagi cikgu ada yang ingin kongsikan dengan kita? Okey, uh, pernah tak Hanif, dia berkaitan dengan medan elektrik juga, Hanif uh, pegang tombol pintu yang log... tombol pintu kereta lah tombol rasa ada kereta. cas kadang-kadang kena ah kadang-kadang ah, cikgu -kadang ah, dekat pintu pintu nak keluar dari rumah ah, kan ah, dia ada bunyi sikit kadang-kadang ah. saya langgar kawan saya pun ada bunyi je tu oh ya ke ha tapi tu dululah ya, ya ingat tau kita kena amalkan jarak sosial ya, ha, tapi dulu-dulu tapi kadang-kadang masa kita terlanggar tu cuk dia macam pedih sikit cikgu ah, ah. ha ha okay. tapi tu berlaku cikgu uh, bermaksud kat sini ada cas yang mengalir dalam badan kita daripada tombol pintu Okey sebab uh, tombol pintu dekat luar kan Dia uh, bercas lah mungkin ada bergeser dengan apa-apa Dan bila ada geseran tu menyebabkan tombol pintu tu bercas Dan badan kita sendiri Bila elektron tu mengalir ke badan kita Kita akan terasa renjatan Tapi tak semualah orang akan rasa Sebab kadang-kadang melalui pemakaian kita Okey, pemakaian kita contoh kasut getah ke atau jalan berseret ke. Betul. Ha, itu ada ada tak semualah orang yang akan merasa renjatan tu. Sikit je. Betul. Sekali sekala cikgu saya ingat memang kadang-kadang kita nak, nak keluar dari pintu yang dikunci kan kita kena tekan butang cikgu. Ah, uh -huh. ketika tekan butang tu yang kadang-kadang Takut juga lah sebab uh -huh. pernah selalu juga jadi ya, langgar dengan kawan uh -huh. ni, Ah, ha, betul, betul. Dan seperti cikgu katakan, itu juga yang kita pelajari daripada pembentukan kilat. Ya, betul. Jadi, maka ion positif di bumi dan ion negatif di awan. Ah, uh, menarik juga. Eh. Dan ya, itulah. akan mengalir. Lah. Betul. Ha -ha menarik betul. Saya pasti murid-murid di rumah pun kan uh, menarik dan juga sentiasa uh, ingin terokai dengan lebih lanjut ya dengan pelbagai bentuk medan elektrik dan juga aliran-aliran antara cas, antara cas yang sama, antara cas yang berbeza. Mesti ada banyak persoalan lagi ini. Uh, nanti lepas kita kembali dan kita berehat, tanyakan soalan tersebut. Ya. Sentiasa bersama kami di Teroka, Didik TV, KPM. Didik TV, KPM. Cilik TV KPM. Kembali bersama kami di Teroka Jidik TV KPM. Ha, saya pun sebenarnya tengah tertarik-tarik dah sebab tadi kita belajar mengenai ion-ion yang berbeza, yang positif, yang negatif dan pergerakan ion tersebut. Ha, mesti ingat lagi kan, ion positif akan tertarik ke ion negatif. Dan bagaimana, macam mana yang ada dalam kehidupan harian kita seperti kilat, kadang-kadang kita pegang tombol pintu, Oh, kadang ada sakit hujung tangan tu kan. Ha, ada juga cas ya. Tadi juga sebelum kita berehat, kita juga telah kita telah teroka mengenai pergerakan ion dan juga aliran-aliran dan garisan-garisan yang saya rasa sangat menarik dan tentunya saya ditemani oleh tenaga pengajar kita iaitu Cikgu Nur Izian Saleh dari SMK Teluk Panglima Garang. Ya. Cikgu apa lagi yang kita akan terokai ini, cikgu? Saya dah nampak ada radas-radas depan saya, ada berbola tengah tergantung. Apa yang akan berlaku, ini, cikgu? Okey, kali ini pula kita nak meneroka tentang kelakuan Zara Becas apabila berada di dalam suatu medan elektrik. Baik. Okey, dekat sini, cikgu tunjuk kat sini. Eh. Kita masih menggunakan bekalan kuasa voltan lampau tinggi lagi, VLT. Okey, di sini ada kaki retort yang cikgu... dah pasang uh, plat logam Sekejap eh, cikgu dekatkan dia. Okey, kemudian di, di sini uh, cikgu sambungkan dengan uh, bola polisir yang bersalut uh, kerajang aluminium. Okey, sekejap ya. Kita ingin bagi dia sama jarak ke cikgu daripada uh -huh. dua-dua plat logam tersebut? Oh, oh, oh. Ya, oh. uh -huh. ya. Yeah, yeah. Sekejap eh. Baik, tak apa. Saya cuba. Sekejap. Okey. Kita Nari. menggunakan bekalan arus terus juga. Saya tengok sambung sampai tak ya. Okey, bekalan arus terus a uh, kat sini cikgu sambung di plat logam di sini. Maksudnya nanti bila hidupkan suis, uh, dia akan bercas negatif. Yang ini positif. Cikgu sambung di sini. Baik. Ya ya. Maka di sebelah kanan kita akan ada cas positif cikgu yang berwarna ha. merah ya. Dan di sebelah kiri ialah cas negatif iaitu wayar yang berwarna hitam. Ha betul. Baik. Sekejap, ya. Okey. Uh, kita nak tengok uh, pergerakan dia. Eh. Maksudnya apa kelakuannya apabila berada di satu medan elektrik. Baik. Di mana sini plat logam positif, ini plat logam negatif. Okey, jadi saya akan hidupkan. Silakan. Oh, cikgu okay, sudah dah pasang dah. dah. <laughs> Okey. Dan voltanya adalah kosong sekarang ni, ya, cikgu eh. Ah, gosok. Gosong, eh. Okey, bila saya hidupkan nanti, um, uh, saya nak minta Hanif uh, gerakkan dia kepada plat logam negatif. Maksudnya macam nilah. Okey. Okay, saya hidupkan dulu tanpa naikkan voltan. Cuba Hanif uh, ataupun saya sendiri. Ah, boleh. Silaikan juga. Okey, uh, okay, saya dekatkan. Okey, yang ini tak ada lagi maksudnya dia masih berayun begitu je sebab, sebab, ah, yeah. sebab saya tak naikkan lagi. aku. Ah, sebab saya tak naikkan voltan lagi. Baik. Okey saya cuba naikkan voltan. Okey. Okay. Saya dekatkan Kami pada plat logam ini. negatif. Sekejap ya. Dia dia, dia, dia macam mengecas ya cikgu? Ha. Saya -ha. <laughs> dia kena rapat sikit. Baik. Selepas so, cikgu telah naikkan voltan tadi dan juga kita ingin perhatikan pergerakan uh, bola oh, polistirena ya. ini yang telah disaluti a uh, aluminium Ya betul. Sekejap, ya ya, saya dekatkan dia. Kita akan rapatkan sedikit. Mungkin sebab uh, dia ber-aircon, dia kurang caslah. Kita okay, dalam keadaan yang sejuk ni uh, kurang peka tetapi mungkin memerlukan masa sedikit cikgu eh untuk uh, logam tersebut dicas. Eh. Ah, oh, dah terjadi dah. Dah, ha. dah terjadi dah sebab saya dah naikkan voltan dan kita rapatkanlah dia punya plat logam mungkin tarik cikgu Cas. ini bukan cikgu yang menggerakkan dari tadi tadi saya cuma gerakkan dia ke plat logam negatif saja baik kemudian dia akan bergerak sendiri okey ha. cuba kalau saya kurangkan voltannya ha tengok eh dia punya pergerakan Baiklah, sekarang kita perhatikan masih bila bergerak saya... tanpa henti saya kurangkan voltan eh bila kita kurangkan voltan kelajuan dia pun makin kurang cikgu ya betul Okey, bila contoh saya gerakkan balik semula dan naikkan voltan. Baik, kita naikkan voltan semula. Ah, dah mula dah. Tambah kelajuan dan saya rasa ini tak akan berhenti, cikgu. Dia tak akan berhenti. Baik. Okey, boleh tak kita tanya murid, kenapa dia tak berhenti? Ah, silakan Cikgu. Siapa Ad boleh jawab kenapa bola mencuba. tu? Bola ha. tu tak berhenti berayun, bulang-alik. Saya, cikgu. Okey, silakan Yasmin. Kerana terdapat medan elektrik yang mengecas bola itu setiap kali menyentuh setiap plat. Okey, betul. Okey, so cik, kat sini cikgu dah a uh, tunjukkan kat sini contoh eh. Okey, di sini a uh, contohnya plat lo, uh, bola logam tadi, bola polisim salut logam berada di antara dua plat logam positif dengan negatif. Okey, saya akan sesarkan dia ke plat logam negatif pada mulanya kan. Okey, bila saya sesarkan dia, Okey um di mana di sini seperti ini. Okey bila kita sesarkan dia di plat logam negatif. Kat sini a uh, negatif a uh, cas negatif pada bola aluminium tu a uh, cas positifnya akan dinyahcaskan. Okey hmm. jadi tinggal cas apa? Tinggal cas positif. Eh, Kalau uh, dinyahcaskan positif maka... dinyahcas tinggal cas apa je? Negatif selalunya. Ya negatif. Kalau negatif dengan negatif daya apa yang terhasil? Tertolak je ke? Betul. So bila tertolak jadi bila tertolak ada satu daya tolakan di sini dan bila uh, berbeza charge dengan plat logam positif, dia akan menarik. Okay, jadi dia akan tertariklah ke plat logam lagi satu. Uh, uh, plat, plat logam positif. Dia, saya rasa lebih menarik kerana dia hanya menyentuh plat logam tersebut hanya seketika saja. Ya, Tetapi telah dinyah charge dan boleh ditolak ke plat logam yang di sebelahnya pula. Mm -hmm. Betul. Uh, jadi proses ni berulang-ulanglah sehingga saya uh, matikan Swiss lah maknya tak ada medan elektrik lagi lah. Okay. Uh, selain daripada itu, ada juga uh, aktiviti menggunakan uh, nyalaan lilin. Nyalaan lilin, cikgu? Uh ya, -huh. kita so... ada video. Lah. Oh, baik. Baiklah. Uh, kita mesti tanya, tanya macam mana nyalaan lilin dengan elektrik pula. Ha, kita hmm. tonton kejap video ini. Tengok api itu pun dah tertarik ke satu logam dan di, mungkin ditolak daripada logam yang sebelahnya pula cikgu. Bagaimana ini boleh berlaku cikgu? Tadi kita tengok uh, bola aluminium ni kenapa uh -huh. api pun boleh terpengaruh dengan pergerakan elektrik dan logam-logam sini cikgu? Okey, haba-haba daripada lilin tu akan uh, menyebabkan udara mengion iaitu mengion ke positif dan ion negatif. Jadi bila kita buka uh, berada di di antara dua medan elektrik di sini, contohnya tadi sama juga plat logam positif, plat logam negatif, dia akan terpecah tersebar antara dua plat plat logam. Tapi uh, dia punya sebaran tu tak sama. Ah, kita boleh tanya murid di Google Meet, hmm. mengapa sebarannya tu tak sama? Kenapa sebaran api tersebut tidak sama, Cikgu? lebih ah, banyak di plat logam uh, negatif. Ah, menarik. Baiklah, siapa yang ingin mencuba ni? Kenapa sebaran sebaran tidak sama tu? Ha, tidak sekata macam Saya Cikgu. Okey, silakan Yasmin. Kerana ion positif mempunyai zisim dan saiz yang lebih besar dari ion negatif. Okey, betul. Okey, contohnya ni yang saya dah lukiskan. Okey, haber uh, haba daripada lilin bila uh, menyebabkan udara tu mengayon positif dan negatif. Jadi ayon positif ni jisim dia besar dan saiznya pun besar. Jadi menyebabkan sebaran lilin tu adalah lebih banyak di plat logam negatif berbanding plat logam positif. Maka ke arah yang kita tengok api tertarik tersebut itu adalah plat logam negatiflah cikgu ah, dan yes. api tertarik ke bahagian sana. Menarik, cikgu, baiklah. Adakah kita muncak apa-apa lagi cikgu yang cikgu ingin terangkan? Okey, uh, kita situasi harianlah. Boleh je situasi harian. Pernah tak hani, pegang, uh, pasaraya juga, ha pegang troli pasar raya juga rasa renjatan. Ah, betul cikgu. Ah. Ha. Itu pun kadang-kadang saya pergi kalau saya uh, menemani mak, ibu saya kan pergi pasar raya tu, ah ha, kena juga ha, ha. dekat pintu dah kena dengan kawan kena. Ha. Okay, itu disebabkan geseran juga daripada tayar dengan pemegang besi dekat tayar tu. Jadi dia bercas lah troli tu bercas. Okay badan kita juga uh, bila kita sentuh Elektron yang berlebihan dekat troli tu dia dia nak keluar jadi dia akan lalu ke badan kita. Ha, kalau kita pakai kasut getah kita terasa kuatlah lagi dia punya tentangan oh. tu. Uh, Sebab tu dekat troli ada diletakkan besi okay untuk uh, mengecas menyahcaskan, uh, menyahcaskan elektron. Troli disebut juga. Saya rasa it, itu sangat menarik cikgu-cikgu. Boleh berikan rumusan dengan apa yang kita telah teroka bersama -sama hari ini. Okey daripada aktiviti kita meneroka tentang kewujudan medan elektrik. Jadi pelajar atau murid-murid semua dan adik-adik semua yang menonton di Didik TV dapat memahami bahawa kehidupan kita adalah dikelilingi oleh medan elektrik. Okay. Ya, Cikgu, uh, adakah murid-murid kita ingin berkongsi merumusan? Okey, boleh juga. Panggil pada uh, siapa boleh berikan uh, kesimpulan daripada aktiviti meneroka hari ini. Okey, uh, siapa tu? Ada ingin mencuba kan? Nah, okay. Silakan. Kesimpulannya, kita dapat mengetahui apabila dua bahan yang berlainan jenis digosok bersama akan berlaku pemindahan elektron. Bahan yang pertama akan terima elektron dan bercas negatif, dan bahan lain akan bercas hilang elektron dan bercas positif. Jadi kedua-dua bahan ni akan tertarik. Betul. Ah betul tepat sekali kan? Betul cikgu eh? Ah betul. Baiklah, cikgu dengan itu kan saya rasa kita sudah pelbagai perkara yang kita terokai hari ini ya eh, dalam mata pelajaran fizik mengenai medan elektrik. Saya juga sebenarnya telah banyak mengingat semula bagaimana ion positif ya tertarik ke ion negatif dan juga pergerakan Uh, lakaran tersebut itu sangat penting dan tentu saya ingin mengucapkan terima kasih jutaan terima kasih kepada tenaga, tenaga pengajar kita iaitu Cikgu Nur Izan Saleh dari SMK Teluk Panglima Garang dengan segala penerokaan dan eksperimen yang kita ada hari ini. Ya, cikgu saya rasa sangat menarik. Terima kasih banyak-banyak Cikgu. Kita juga ingin mengucapkan terima kasih kepada murid-murid dalam talian ini. Kita ada enam orang iaitu Muhammad Mizal, Intan Nazura Hakim, Fatin Hanani, Yasmin Hanani, Mivindra dan juga Kansiawan. Juga dari sekolah yang sama SMK Teluk Panglima Garang ya. Tahniah dan cemerlang anda semua Kepada mereka di rumah juga Sekali lagi saya ingin mengucapkan Tahniah kerana bersama kami hari ini Di Teroka Didik TV KPM Kerana bangun awal pagi hari Sabtu Dan kita tengok cikgu melakukan eksperimen pula Tetapi sekali lagi saya ingin mengingatkan Kalau nak lakukan eksperimen Pastikan kita Uh, menjaga keselamatan. Baiklah. Dengan itu cikgu, sebelum kita berakhir nanti, ha kita ada cikgu ada sedikit persembahan. Uh, ah yeah, ya betul. Ha kita ada lagu Medan Elektrik cikgu eh. Ha jom kita sama-sama nyanyikan lagu Medan Elektrik sambil kita kibarkan Jalur Gemilang. cas elektrik yang mengalami jaya elektrik ada cas positif dan juga negatif sama cas akan menolak melainkan cas pula akan menarik oh cas oh seronoknya. seronoknya saya sudah dan faham, faham. <laughs> sekali lagi cikgu ya? Okay, let's Ada cas positif dan juga negatif Sama cas akan, akan menolak KPM.